Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang saya nak tunjukkan macam mana saya buat sendiri stand untuk green screen. Okey. Saya ada dua batang PVC ni. Kecil je. Setengah inci. Dua batang. Ni kita potong, suruh kedai potong siap-siap 4 kaki. So ni akan jadi tiang utama kan, tiang yang panjang dia. Okey. Lepas tu ni untuk lebar dia 3 kaki. Suruh kedai potong siap-siap 3 kaki. Ada 2 batang. Okey. Lepas tu ni untuk buat stand dia. Ada 6. Suruh kedai potong siap-siap sekaki. Okey. 1 kaki. Okey. Lepas tu kita ada T4. Kita ada 2 elbow. Okey, sekarang kita nak pasang So, saya nak pasang dia punya atas dulu lah. Okey, terus dipasang. Ni senang je kan? Senang sangat. Okey. Lepas tu kita terus pasang dia punya kaki. Satu. 2. 10 saat je kot pasang ni. Okay. Tujuan dia kaki lebar ni supaya kita boleh nak letak tinggi pun boleh kan. Nah, dia boleh tambah tinggi. Lepas tu pasang ketat-ketat dah masukkan rapatkan. Okey. Mana green screen je kan? Ni baru jadi stand. Green screen je kat sini. Beli kain. Beli kain dekat kedai. Tak boleh cakap lah sebab dia orang tak bayar pun kita kan. Bukan dia buat advertisement kan. Beli kat kedai kain Ella Cari yang colour macam ni. Okey, lembut je. Okey. Okey, lepas tu pergilah kat mana-mana tempat menjahit kan. Suruh dia jahit siap-siap macam ni. Macam langsir. Okey. Okey, sekarang kita nak pasang terus langsir ini. Pasang je lah, masukkan. Okey. Yang bawah ni kita boleh potong lah kan, kain lebihan ni. Okey. Sekarang kita terus nak try. Okay. Sekejap, pause tadi. Okay. Saya cuba letak virtual background Sekejap. Cantik pun. DIY saja. Portable, murah, ringan dan selamat kot. Selamat macam ni Kalau nak adjust kamera apa semua kan, nak bagi tinggi ke boleh lah. Boleh tambah je. Mungkin boleh pipe ni boleh tambah tinggi sikit ke kan. Okay. Thank you.